أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia, rahmat dan inayah daripadanya dapat kita meneruskan kuliah pada malam ini dalam membaca kitab At-Tadhkirah fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah, peringatan berkenaan dengan kematian dan juga hari akhirat. Jadi pada pengajian lepas kita sudah membacakan beberapa hadis yang berkaitan dengan keadaan tugas malaikat maut yang kerap melihat kita. Sebenarnya dianggarkan satu hari lebih kurang 70 kali. 70 kali dia datang tengok kita. Sehingga kan dia berkata melalui sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna malakal maut la yanzura fi wujuhil ibad kulla yawmin 70 nazara. Sesungguhnya malaikat maut itu melihat wajah hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ini setiap hari sebanyak 70 kali. Perkiraan kalau 24 jam tu kira-kira lebih kurang 20 selang 20 minit lah. Selang 20 minit tengok, selang 20 minit tengok. Kita je tak nampak dia. Berkatalah malaikat maut, idza dhahika al-'abd alladhi ba'atha ilayhi. Iaitulah bila lihat dia hamba-hamba Allah ni, mereka sedang keadaan bersukaria, bergembira. Maksudnya suka sangatlah. Ayat kita apa? Tak ingat mati. Yang gembira tu gembira yang tak ingat mati. Maka berkatalah dia, yaqul ajaban ba'athu ilayhi liaqbida ruhahu wa huwa yadhhak. Sangat pelik, aku datang ni nak ambil nyawa dia tapi dia masih tergelak lagi. Saudara, betul lah sindiran malaikat maut kepada kita lah. Maksudnya tuan-tuan, bukan tak boleh bergembira, bukan maksudnya kita kena sedih, kena rasa takut, tak. Tapi maksudnya jangan berlebih-lebihan. Gembira itu satu yang fitrah, sedih pun satu fitrah, tapi dalam keadaan ingat matilah, ingat kepada kematian. Baik, jadi pada ini kita akan sambung bab majaa fi sabab qabida malakal maut li arwahil khalq, tentang sebab diambil ataupun mencabut nyawa malaikat maut ini roh setiap makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada sebab kenapa malaikat maut ni cabut nyawa kita. Rawa Az-Zuhri, diriwayatkan oleh Imam Az-Zuhri, wa Wahab bin Munabbih wa ghairihima ma ma'nahu, ya juga Wahab bin Munabbih dalam arti kata, innallaha arsala Jibril alaihi salam liyatiyahu min turbatil ard fa'ataha liya'khudha minha fasta'adat billah min dhalik fa'a'adaha.
Apa maksudnya tuan? Pada peringkat awal Allah Subhanahu wa taala mengutuskan Jibril alaihi salam. Wahai Jibril, datangkan kepada aku turbatal ardh, tanah daripada bumi. Ya. Fa'ataha. Maka Jibril pun dengan taat melakukan apa yang telah diperintahkan oleh Allah. Jibril pun pergilah dekat bumi, ya, liyakhudha minha, untuk diambil. Kalau kita sebut dalam bahasa ini sampel tanah, ya, untuk diambil tanah di bumi ni. Jibril turun ke bumi, masa tu belum ada manusia lagi, ya. Diambil tanah dari bumi ni, itu perintah Allah. Fasta'adat billah min dhalik fa'a'adaha. Tapi bumi minta, jangan, aku mohon perlindungan daripada engkau dan mohon perlindungan kepada Allah SWT, jangan ambil aku. Tanah tadi cakap kat Jibril, jangan ambil aku. Mintalah sangat dengan Allah, dengan engkau, jangan ambil aku. Ya. Maka Jibril pun macam kita sebut dalam perkataannya lembut hati, tak sampai hati. Bila bumi tadi ataupun tanah tadi cakap jangan ambil aku mohon perlindungan, Jibril tak jadi ambil. Okey, tak apa. Kemudian Allah perintahkan pula kepada fa'arsala Mikail, malaikat Mikail, fasta'ad minhu fa'adaha. Sama juga, malaikat pun ikut perintah Allah turun ke bumi nak ambil tanah, nak dibawa kepada Allah. Sama juga bumi minta perlindungan ataupun tanah minta perlindungan, jangan ambil aku. Minta perlindungan dengan engkau dan minta perlindungan kepada Allah Taala, tak perlu, jangan ambil aku, tolonglah. Kan? Maka Mikail pun sama juga, tak sampai hati, maka naik juga bertemu dengan Allah Taala, tak dapat meneruskan tugasannya. Jibril pun tak boleh, Mikail pun tak boleh. Jadi Allah utuskan atau panggil pula siapa? Malaikat Israel. Ya. Malaikat Israel, bila Israel turun, sama juga, tanah pun merayu juga, tolonglah jangan ambil aku. Mohon dengan engkau, mohon dengan Allah SWT, jangan ambil aku. Tapi Israel ni sifat dia apa tuan-tuan? Kalau kita bandingkan dengan manusia, jenis keras kepala lah. Keras kepala, apa lagi? Keras hati, kan? Hati kering, macam tu lah. Maka bila tanah tu merayu, fasta'ad minhu falam yu'idha, dia tak heran pun. Dia tak heran pun dengan pujuk rayu tanah tadi. Dia ambil juga tanah tu dan dibawa ke hadapan Allah Subhanahu wa taala. Faqala rabbat tabaraka wa taala, maka berfirman Allah Subhanahu wa taala, amasta'adat bi minka, adakah tanah ni tak minta perlindungan dengan kau wahai Jibril? Qala na'am. Dia ada minta perlindungan supaya tak ambil dia ni. Tanah ni minta dengan aku supaya jangan diambil dia untuk dibawa kepada kau ya Allah. Qal, maka berkata Allah, berfirman Allah SWT, fahalla rahmatha kama rahimaha sahibaka, adakah engkau ni tidak kasihan sebagaimana kasihannya Jibril dan Mikail, dua orang kawan kau tadi? Maka dijawab oleh Israel alaihi salam, ya Rabb, ta'atuka awjaba alayya min rahmati iyyaha, sesungguhnya ketaatan aku kepada engkau wahai Allah adalah lebih wajib, lebih utama berbanding aku nak kasihan dengan tanah ni. Ya, maksudnya apa? Bukan bermaksud Jibril dan juga Mikail tadi melanggar perintah Allah, tak. Tapi diikutkan dia tidak sampai hati. Ya, maksudnya malaikat ni sebenarnya tak ada perasaan, tapi nak digambarkan dekat sini, tugasan awal ini telah berjaya dilaksanakan oleh Israel. Seolah-olah macam sesi temu-duga lah. Allah nak bagi tugasan-tugasan ni, siapa yang layak untuk tugasan. Maka dijawab oleh malaikat maut tadi, apa Israel tadi? Ketaatan kepada engkau wahai Tuhan lebih utama berbanding untuk aku berkasihan dengan tanah ni. Maka berfirman Allah SWT, qala Allah azza wa jal, idhhab fa anta malakal maut salatatuka ala qabdi arwahihim. Kalau begitu kau boleh pergi
dan sekarang aku lantik engkau sebagai malaikat maut. Maka Allah berikan pengiktirafan lah. Jibril ada tugasan lain, Mikail ada tugasan lain, tapi engkau Israel di atas apa yang Allah nampak tadi, kelebihannya untuk menjadi malaikat maut. Baik. Apa tugasannya? Tugasan kau wahai Israel, qabdi arwahihim, untuk mencabut nyawa-nyawa mereka. Bila telah ditauliahkan ataupun diberikan tugasan tersebut, fabaka, malaikat maut pun menangis. Malaikat maut boleh nangis, tuan-tuan. Tapi dalam erti kata nangisnya bagaimana? Ma yubkika, apa yang membuatkan kau menangis wahai Israel? Faqal, maka berkatalah Israel, ya Rabb, wahai Tuhan, innaka takhluqu min hadzal khalq anbiya wa asfiya wa mursalin. Sesungguhnya Allah, engkau akan jadikan, engkau akan ciptakan daripada tanah ni di kalangan para nabi, di kalangan para orang-orang yang saleh, di kalangan orang-orang mursalin, para rasul. Wa innaka lam takhluq khalqan akrah ilaihi minal maut, dan engkau tidak menjadikan atau tidak menciptakan makhluk ini melainkan mereka itu benci kepada kematian. Fa idza arifuni abghaduni wa syatamuni, kalaulah mereka dikenal aku, para nabi, para orang saleh, manusia di seluruh, kalaulah dia kenal aku, sudah pasti dia akan marah dengan aku, dia akan memaki aku, mencemuh aku. Sebab apa? Fitrahnya kita ni manusia, kalau sebut pasal mati, so kita dah nyatakan pada hadis yang awal dulu, innal maut merupakan penghapus kepada kelazatan. Kalau kita tengah cerita pasal benda dunia kan, cerita pasal kereta, cerita pasal sukan, cerita pasal perempuan, cerita pasal tu pasal ni, tiba kawan kita datang. Tadi ada orang kawan kita meninggal dunia lah. Ataupun dia masuk cerita, ingat mati sikit. Apa berlaku tuan-tuan? Kita pun terus, istilah bahasa sekarang pun sentak. Alamak, memotong kelazatan dunia terus. Kan kalau cerita atau betul pasal bab kematian ataupun mati. Jadi keadaan seperti itulah berlaku kalaulah manusia ni tahu aku yang cabut nyawa mereka, sudah pasti mereka akan benci pada aku. Maka berfirman Allah Subhanahu wa taala, inni sa'aj'ala lil mauti 'ilalan wa asbaban. Tak perlulah kau takut wahai Israel, kerana apa? Aku akan jadikan kematian itu sebab-sebabnya, ataupun illahnya, mana mati itu ada sebab. Yang sibun al-maut ilaiha, akan menyebabkan kematian itu akan bersandar kepadanya. Ada sebab dia mati itu. Wala yadhkurunaka ma'ah, dan sudah pasti minta maaf, orang yang mati ni ataupun orang masih hidup mendengar waris yang mati tak akan sebut atau tak akan menyalahkan malaikat maut. Kan? Kerana itu tuan-tuan, kita ni bila kita dengar pasal kematian, kita biasa akan tanya, sebab apa dia mati? Mati kemalangan. Sebab apa dia mati? Sakit jantung. Sebab apa mati? COVID-19. Sebab apa mati? Tak ada pun orang jawab sebab apa dia mati. Malaikat maut ambil nyawa dia. Kan? Tak ada orang bagi alasan tu. Kan? Atau alasan yang lebih ramai, sebab apa dia mati? Dah sampai ajal. Sebab apa dia macam tu kan? Tak ada orang cakap, ni semua malaikat maut punya pasal lah ni. Aku tengah cakap-cakap ni tu, dia mati kat depan aku. Malaikat maut ni teruk lah. Tak ada. Takkan ada orang akan menyalahkan malaikat maut. Jadi Israel akan meneruskan tugasannya mengikut apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mati sebab lapar, ada yang mati sebab takut dan sebab pelbagai sebab lah. Tak ada yang, kalau surat doktor tu, surat apa, sihir kematian, apakah sebab kematian, dia ambil nyawa oleh malaikat maut. Tak ada. Sebab-sebab yang dunia lah. Disabitkan dengan sebab-sebab kematian duniawi. Baik. Waqad rawa hadzal khabar an Ibnu Abbas, dan juga diriwayatkan dalam khabar-khabaran yang oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Qal,
rafi'at turbata Adam min sittati ardina wa aktsaruha min as-sadisah wa lam yakun fiha min al-ardi as-sabi'ah syai'un. Diangkatkan tanah yang menciptakan atau tanah yang digunakan untuk mencipta Adam alaihissalam. Jadi tugasan test tadi awal malaikat Israel dah berjaya. Dia berjaya ambil tanah, dia tak peduli dengan bumi ni, dia teruskan tugasan. Maka tugasan seterusnya diambil tanah, yang tanah itu akan digunakan untuk ciptaan pertama manusia, itulah Adam alaihissalam, yang diambil daripada 6 lapis bumi. Yang kita tahu bumi ni berapa tuan-tuan? Ada 7 lapis. Kan kalau dalam ayat-ayat biasa kita dengar sab'a samawat, kan 7 lapis, 7 petala langit dan 7 petala bumi. 7 lapis bumi dan 7 lapis langit. Tetapi dia ambil untuk ciptaan Adam ini daripada 6 lapisan yang pertama saja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak diambil lapisan yang ke-7. Dan paling banyak kita sebutkan sebagai dia punya konten yang paling banyak lagi diambil daripada lapisan yang ke-6. Dia ambil daripada lapisan ke-6 dan tidak ada langsung diambil daripada lapisan yang ke-7. Kenapa? Li'anna fiha naru jahannam. Kerana lapisan yang ke-7 itu adalah lapisan api ataupun neraka jahannam. So ciptaan manusia ni tak ada pun sedikit pun campuran daripada api. Semuanya daripada tanah. Baik. Falamma ata malakal maut biturbah qala lahu rabbah. Bila dibawakan tanah itu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka bertanyalah Allah, amasta'adat bimika. Maksudnya dialog yang awal kita baca tadi. Tapi dalam riwayat Ibnu Abbas ni tak sebut pasal Jibril pasal Mikail tadi, tapi disebutkan tentang bagaimanakah, daripada lapisan manakah diambil tanah itu untuk diciptakan Adam alaihissalam. Baik. Zakarahu al-Qutaibi wa zada faqalat al-ard. Ditambah pula dalam riwayat al-Qutaibi, semasa diambil tanah itu oleh malaikat Israel, apakah sebab bumi ini meminta perlindungan daripada Allah, meminta perlindungan daripada Jibril, meminta kepada Mikail. Dia cakap, jangan ambil aku. Tolonglah jangan ambil aku. Maka ditambah oleh Al-Qutaibi, ya Rabb. Dia mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai Tuhan, khalaqtas samawat falam tanqus minha syai'an. Engkau menciptakan langit, tetapi engkau tidak mengurangkan sedikit pun daripada ciptaan langit tersebut. Maksudnya langit di 7 petala itu diciptakan dengan sempurna, kan? Tidak dikurangkan. Wa khalaqtani fanaqasatni. Tapi engkau ciptakan aku dan kau kurangkan aku. Maksudnya apa? Tadi bumi, contohnya bumi itu bulat, tapi diambil. Maksudnya berkuranglah kat situ. Diambil tanah daripada bumi itu kan. Berkuranglah komposisi bumi itu. Tapi kau ciptakan langit, kau tak ambil pun. Soalan tu bukanlah dia nak buktikan, dia mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Faqala lahar rabb. Maka berkata Tuhan kepada, berkata Allah, berfirman Allah kepada bumi, wa izzati wa jalali, dengan kemuliaanku dan dengan kebesaranku. Itulah maha perkasanya Allah. Kan semua Allah buat adalah atas kehendaknya. Tak ada sesuatu pun boleh menghalang kehendak Allah Subhanahu wa taala. La'idannahum ilaika. Demi kemuliaanku dan juga kebesaranku, aku akan mengembalikan kepada engkau. Walaupun Allah ambil untuk menciptakan manusia, tapi sampai satu masa aku akan kembalikan kepada engkau semula birrihim wa fajirhum, sama ada yang baik ataupun yang celaka, ataupun yang buruk, yang jahat. Kan? Faqalat wa izzatika la antaqamna mimman asak. Kalau begitu ya Allah, demi kemuliaan Engkau, aku akan menghentam, aku akan menyiksa, aku akan mengazab kepada sesiapa yang melakukan maksiat ataupun derhaka kepada Engkau, wahai Allah. Maksud apa tuan-tuan?
Bila kita sebutkan kalimah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita sedar, ya, yang mati itu tak akan kembali lagi, dan kita juga akan mati seperti mereka. Ya, maka dari Allah, daripadanya kita diciptakan, dan kepadanya kita akan kembali. Satu, dari segi hakikat roh kita akan kembali kepada Allah, datangnya kita dari Allah. Dan hakikat yang kedua adalah ciptaan kita, tubuh kita ni adalah dari tanah. Cuma ciptaan kita bukan dari tanah secara langsung, tapi melalui titisan air mani, ya, kemudian lahirnya kita ini, komposisi badan kita ini sebenarnya dari tanah. Kan? Dan kita akan kembali kepada tanah. Dan bila kita kembali kepada tanah, kita dikebumikan dalam tanah, maksudnya kita akan kembali kepada tempat asal kita. Dan disitulah kehendak ataupun keinginan bumi tadi yang telah mengizinkan. Itu semua adalah kehendak Allah. Tapi seolah dia membiarkan benda ni berlaku, tak apa diambil. Tapi sampai satu masa, bila setiap jasad ini dikembalikan ke dalam tanah, aku akan mengazab, aku akan menyeksa, aku akan menghimpit, ya, jasad-jasad yang melakukan derhaka kepada Engkau, wahai Allah. Ini juga bukti ketaatan, ya, bumi kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkata dalam riwayat yang lain, tambahan, thumma da'a bimiyahil ard, bila dah dikumpulkan tanah ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka diperintahkan kepada air, ya, miyahil ard, ya, air yang turun dari langit, yang turunnya ke bumi, sama ada malihaha, yang malih ni milhun, apa cakap, garam apa, masin, masin, wa azbaha, ataupun air yang tawar, wa hulwuha, ataupun air yang manis, wa murruha, atau air yang pahit, wa taybiha, ataupun air yang wangi, wa mantiniha, ataupun air yang rasanya payau-payau macam tu. Maksud air ni, tuan-tuan, kalau tuan-tuan biasa tadah air hujan ataupun air sungai dan sebagainya, air mutlak lah, rasanya pelbagai. Kalau air laut dengan masinnya, kalau air hujan, air sungai mungkin ada rasa-rasa tersendiri, kan? Jadi air ini, pelbagai rasa ni diturunkan ataupun disiramkan kepada tanah yang nak diciptakan Adam alaihissalam. Maksudnya komposisi kita ni, tuan-tuan, pertama dari tanah, dan telah disiramkan dengan air. Kan, macam kita, benda ni berkaitan dengan macam ilmu kimia lah kot. Kan, kalau kita bercucuk tanam, ya, kalau kita nak tanam pokok, tanam bunga, tak bolehlah tanah yang keras, mesti kita lebutkan dengan air. Samalah ciptaan kita ni. Kan, pasal tu kita boleh lembut-lembut, boleh tekan-tekan, urut, kan. Maksudnya kita ni taklah keras macam robot. Kan. Pasal tu sebijak-bijak mana manusia pun, kalau dia menciptakan manusia, klon manusia, tak akan sama dengan ciptaan Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Dia boleh ciptakan robot berupa macam manusia, tapi kelembutan atau keunikannya tak akan sama sebagaimana ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pencipta, yang Maha Agung. Ya, baik. Fasaqa minhu turbata Adam. Maka air tadi pun dicurahkan atau disiramkan kepada tanah yang nak diciptakan diciptakan menjadi Adam alaihissalam ini. Fa aqama yakhmuruhu 40 sabahan. Maka tanah tadi pun dibentuk ataupun dibiarkan dalam tempoh lebih kurang 40 sabahan, 40 harilah atau 40 pagi. Wa qala akharun, dan juga ada yang mengatakan 40 sanah, selama 40 tahun, lam yanfukhu fihi ruh. Ya, dah terbentuk dah jasad manusia itu, ya, hampir 40 tahun tetapi belum ditiupkan roh. Kan, seolah-olah macam dipamerkan. Fakanatil malaikah tamurru bihi fayaqifuna yanzuruna ilaiha. Maka bila Allah nak ciptakan manusia ni, atau Adam alaihissalam, Allah bentukkan modelnya tadi tu dalam gambaran mudah untuk kita nampak. Malaikat pun lalu. Bila malaikat lalu, malaikat akan berdiri tengok. Malaikat lalu, malaikat berdiri tengok. Masa tu Adam belum ditiupkan roh lagi. Maka berkatalah
para malaikat ini sesama mereka, inna rabbana lam yakhluq khalqan ahsana min hadha. Sesungguhnya Tuhan kita, Allah Subhanahu Wa Taala tidak pernah menciptakan sesuatu ciptaan yang lebih cantik, yang sangat cantik seperti ini. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pencipta, kehendaknya untuk menciptakan apa segala sesuatu, tapi dalam ciptaan manusia ini malaikat cakap, oh ini satu ciptaan yang paling baik, paling sempurna. Kan? Mungkin sebelum itu Allah dah ciptakan pelbagai lagi benda, sebagaimana dialog yang kita biasa dalam surah Al-Baqarah, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, dan semua ayat itu 2-3 ayat lepas tu. Tapi kali ini malaikat tengok, oh ini paling perfect. Allah tu maha sempurna, ciptaan Allah tu sempurna, kita tak boleh nafikan. Tapi yang inilah ahsanal khalq, terbaik-baik, paling baik sekali. Tetapi malaikat memuji, tapi bila lalu iblis al-la'in, maka dia pun menepuk tangannya, menghentak tangannya, kan, menghentak tangannya dengan angkuh dan sombong. Maka berkatalah iblis, inna fadla hadha alayya lam ata'u. Kalaulah betul ciptaan ini yang terbaik sekalipun, aku takkan taat kepadanya. Wa in fadalat alaihi, kalau aku lebih baik daripada dia, aku akan menghancurkan dia. Hadha min tin, ini daripada tanah, wa ana min nar, aku daripada api. Itulah kesombongan dan keangkuhan syaitan kepada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka waqad qil, maka berkata dalam riwayat yang lain, innal ladzi ata bi turbatil ard, pada yang penceritaan awal tadi itu sebenarnya bukannya Jibril, bukannya Mikail, bukannya Israel, tapi sebenarnya diperintahkan kepada iblis. Itu dalam riwayat yang lain. Maka bila Allah perintahkan kepada iblis untuk datangkan tanah, ambil tanah dan beri kepada aku, fasta'adha billahi minkum, maka inni a'udzu billahi minka, thumma akhadha minha wa sa'ida ila rabbih. Dia mohon perlindungan, tapi aku tak layan, aku bawa juga ke atas. Maka faqala Allah azza wa jalla, wa izzati, dengan kemuliaanku, la akhlaqna mimma jinta yadaka, sesungguhnya aku akan jadikan ciptaan yang ada di tangan engkau sekarang ciptaan yang akan memburukkan ataupun yang akan memusnahkan engkau, wahai iblis. Ini dalam bentuk yang lain pula. Jadi Allah perintahkan iblis untuk ambil tanah tu juga, tapi Allah macam fire dia balik. Sebenarnya apa yang kau ambil ini, tanah yang kau ambil inilah ciptaan aku yang akan memusnahkan engkau. Maksudnya tuan-tuan, pertama sekali syaitan, inna syaitana aduwwun mubin, sesungguhnya syaitan itu musuh kamu yang jelas, musuh kamu yang nyata. Maksudnya jangan sesekali kita tertewas dengan hasutan iblis, hasutan syaitan. Bila dalam dialog ini antara Allah dan juga iblis, ada ketikanya betul syaitan akan memusnahkan kita. Pujukan syaitan itu akan meleret, mengikut kita hawa nafsu kita, mengikut tunjuk syaitan, buat maksiat, buat dosa. Tapi dengan bekal keimanan, ketakwaan, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, benda itu sebenarnya tak ada halangan pun untuk kita melawan nafsu kita, melawan syaitan. Jadi janganlah sebab kadang-kadang manusia tewas. Tewas apa? Dia beralasan, buat macam mana? Aku dah macam ni, aku dah berada dalam dunia yang kotor ni, kan? Macam mana aku dah diciptakan jadi macam ni, jadi aku ikut je lah, kan? Jadi bila dia buat maksiat itu menjadikan alasan untuk dia berterusan melakukan dosa. Maksudnya apa? Itu adalah dia telah tertewas pada awalnya dengan hasutan dan juga bisikan syaitan, dan menurut hawa nafsu je. Syaitan dia buat kerja sikit je tuan-tuan. Dia alihkan iman kita, nipiskan iman kita, kemudian dia hanyutkan kita. Macam tu lah. Kan? Syaitan dia tak akan bawa kita ikut orang tak ada. Pasal tu kita biasa berdoa apa tuan-tuan? Ya muqallibal qulub,
tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati manusia, tsabbit qalbi, tetapkanlah iman aku ini, tetapkanlah hatiku ini, ala dinika, di atas agama Engkau, dan juga di atas ketaatan aku kepadamu ya Allah. Sebab apa? Memang kita ni manusia, ada masanya kita akan tertewas, kita akan hanyut, kita akan lalai, leka, tapi kena lawan. Ya? Kerana apa? Syaitan ni pun boleh dikalahkan. Sebagai contoh, kalau kita ni biasanya kalau nafsu kita, kan, biasanya diperintahkan ataupun dinasihatkan apa? Lawannya dengan kita berpuasa, ya? Dengan kita berzikir, dengan kita melakukan amal-amal saleh. Itu semua senjata yang paling utama untuk kita melawan hasutan dan juga bisikan syaitan. Maka di sinilah kemuliaan Allah Subhanahu wa taala yang dijelmakan kepada manusia. Ya, kita ini diciptakan daripada tanah, ya, dan tanah itu adalah semula-mula ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita datang daripada tanah, yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala, dan akan kembali kepada tanah, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada satu sebab pun untuk kita rasa angkuh, untuk kita rasa sombong, untuk kita rasa bongkak kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun sesama makhluk. Ya, kerana ciptaan kita sama dan kita juga dari susu galuh yang sama. Ya. Tapi yang jelas nyata perbezaan kita hanya tertakluk kepada apa? Inna akramakum indallah atqakum. Sesungguhnya yang mulia di sisi kamu pada Allah Subhanahu wa taala adalah atas nilai takwa kamu di sisinya. Tuan-tuan, jadi kita tak ada beza pun sebenarnya. Allah ciptakan kita, mungkin ada yang nampak macam pandai sikit, tapi taklah pandai pun, sebab dia ada bodohnya juga. Kan? Orang ni pun nampak je macam bodoh, macam tak pandai, tapi sebenarnya ada kepandaian dia. Itu keadilan Allah Subhanahu wa taala. Allah ciptakan kita ni dengan penuh keadilan. Maksudnya tak ada kurang, tak ada lebih. Kan? Maksudnya kita dengan itu kelebihan yang kita ada, kita manfaatkan, kongsikan bersama kawan-kawan kita ni, saudara kita yang lain. Dan kekurangan kita rasa lemah, rasa dari kita tingkatkan kekurangan itu untuk menjadi penyebab supaya kita buat benda itu lebih baik daripada perkara sebelum ini. Itulah manusia. Ya, terus berusaha, terus melakukan yang terbaik dalam amal ibadah, ya, dalam solat kita, dalam bacaan Quran kita, ya, dalam kita mencari ilmu, ya, mempelajari ilmu Al-Quran, ilmu hadis dan sebagainya, ya, di mana kekurangan ini akan terus ditampung dan sampailah kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala atas sebab-sebab kematian yang kita tidak tahu apakah sebab kematian kita nanti. Ya, mungkin mati dalam keadaan sujud, mati ketika solat, mati tengah makan, mati tengah bawa kereta, ya, mati tengah tidur, mati macam-macam sebab boleh mati. Kan? Benda itu bukan pilihan kita. Hujung jalan kita akan mati, sebabnya kita tak tahu, tapi sebelum nak sampai ke hujung tu kita tahu apa yang kita nak buat. Itulah, ya, yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus melakukan ketaatan dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Maka saya mohon ampun dan maaf atas segala kata kerana segala kesemua milik Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.